Amalan apa yang dilakukan oleh ibu ayahnya ya guys, sampai-sampai anaknya sangat-sangat dicintai banget semuanya. Ingin keadilan untuk Zara nih. Hai, nama saya Amar. Terima kasih karena sudi singgah ke channel saya pada hari ini. Hari ini saya nak kongsi sesuatu yang menarik dengan Anda semua. Baru-baru ini, kes Zara telah menjadi bualan hangat, bukan sahaja di Malaysia, malah di negara jiran kita. Ramai yang memberi pelbagai reaksi dan pandangan tentang isu ini. Dalam video kali ini kita akan sama menonton dan menganalisis reaksi daripada seorang YouTuber Indonesia, Elsa, yang telah membuat ulasan mengenai isu ini. Menarik untuk kita lihat bagaimana perspektif dari negara jiran kita tentang perkara yang sedang hangat diperkatakan ini. Sebelum kita teruskan, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan lonceng pemberitahuan supaya Anda tidak terlepas video-video menarik yang akan datang. Terima kasih atas sokongan Anda semua. Mari kita tonton bersama-sama. Persoalannya, mengapa Ibu Zarah memohon kubur anaknya digalikan semula? Pasti ibunya punya Menjawab firasat soalan juga ini, lah. perasaan ibu mana yang tidak sedih apabila mayat anaknya meninggal dalam keadaan yang penuh tanda tanya tanpa ada sebarang bukti kukuh dan keadilan? Amalan apa yang dilakukan oleh ibu ayahnya ya guys, sampai-sampai anaknya sangat-sangat dicintai banget semuanya. Ingin keadilan untuk Zara nih. Saya sebagai wakil kepada keluarga arwah ya, saya abangnya. Saya mohon kami ucapkan terima kasih kepada rakyat yang saya hormati. Oh my God. Kita akan mendapat keadilan. Kita mendapat keadilan. Oh, merinding ya Allah. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga, gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Sebelum kita masuk ke pembahasan video kali ini, aku ingin mengajak teman-teman semua untuk mengirimkan Al-Fatihah untuk adik kita Zara Khairina. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Teman-teman yang ada di Indonesia mungkin juga, ataupun teman-teman penonton subscriber yang belum tahu kronologi kes kematian Zara Khairina ini, aku akan sedikit memaparkan berdasarkan sumber yang aku baca juga dari Sinar Harian, siapa dalang di balik kes kematian Zara Khairina ini. Dan kemarin sempat dibongkar guys kuburannya untuk melakukan autopsi ulang, dan Masya Allah, ini aku merinding, demi Allah merinding. Jasad beliau dikubur itu udah 23 atau 24 hari gitu, tapi Masya Allah banget, itu masih sempurna, tidak ada berulat dan sebagainya gitu. Nanti kita lihat beberapa sumber juga dari Malaysia yang ingin aku tampilkan kepada teman-teman semua. Meskipun aku memang bukan orang Malaysia gitu, tapi aku mempunyai rasa empati dalam case ini, karena menurut aku sangat-sangatlah ganjal juga gitu. Jadi aku pengen ngajakin teman-teman semua untuk kawal case ini sampai menemukan siapa dalang di balik kematian dari Zara Khairina ini. Tapi Zara udah punya ibu online, udah punya ayah online, udah punya abang online, kakak online, adik online, semuanya berjuang untuk Zara, semuanya berjuang menyuarakan keadilan untuk Zara. Zara tenang di sana, insya Allah, Allah tidak tidur. Allah pasti tahu, dan Allah akan buka siapa dalang di balik kematian Zara ini. Jadi marilah kita sama-sama melihat guys kronologinya sampai akhirnya kuburan Zara ini dibuka untuk dilakukan otopsi ulang gitu. Tapi sebelum dimulai video reactionnya, seperti biasa aku mau ngajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @elsawidiantiputri. Tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jumlah kita mulai video reactionnya. Are you ready?
Let's go. Case ini terjadi pada tanggal 16 Julai 2025 jam 3 pagi. Zara ditemui dalam keadaan tidak sadarkan diri di dalam longkang berhampiran bangunan asrama perempuan tingkat 3. Kejadian berlaku ketika kebanyakan pelajar lain masih terjaga. Kejadian berlaku ketika kebanyakan pelajar masih terjaga di jam 3 pagi. Tiada jeritan, tiada saksi, dan tiada kamera CCTV disahkan di lokasi. Kemudian jam 8.16 pagi, polisi menerima laporan berkaitan penemuan pelajar tersebut. Dari jam 3 pagi, jam 8 pagi baru melakukan laporan ke polis. Laporan menyatakan bangsa dihantar ke Hospital Queen Elizabeth, Kota Kinabalu. Cederaan dalam dilaporkan sangat serius. Waris dimaklumkan Zara koma dengan kaki dan tangan patah. Konon katanya memang ada kecederaan ya guys setelah kuburannya dibongkar. Di tanggal 17 Julai, Waris membuat keputusan menghentikan bantuan hayat selepas dokter sahkan tiada lagi fungsi otak. Laporan polis resmi dibuat oleh Waris kedua yang tiba dari Kuala Lumpur. Jenazah Zara disolatkan dan dikebumikan di kampung halaman di Kampung Kalamau, Mesapol, Sipitang. Pada tanggal 18 Julai, pemergian Zara mulai tular di sosial media dan turut mendakwa ada kaitan bully. Nah, katanya juga bully ya guys, ada bully membuli, dan yang aku baca kemarin katanya ada 3-5 orang yang membuli Zara ini. Pengurusi Majelis Amanah Rakyat Mara, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki dalam hantaran di FB menggesahkan pihak berkuasa mengambil tindak tegas terhadap insiden bully yang didakwa berlaku. Menteri KPM Fadlina Sidek dalam hantaran di Facebook memaklumkan siasatan masih dijalankan oleh pihak polis. Pada tanggal 20 Julai, Waris hadir ke IPD Papar untuk membuat laporan tambahan mengenai tindakan pengetua penghalang laporan awal. Waris juga menghantar surat resmi kepada pihak sekolah untuk menuntut kejelasan kejadian. 21 Julai, Menteri Sains, Teknologi, Inovasi Sabah merangkap Exco Pendidikan, Datuk Muhammad Arifin Muhammad Arif telah menziarah Noraida di kediamannya di Kampung Sipatang. Noraida dalam pada itu mau tiada sebarang perkara disembunyikan. Ya, harus dibuka sebuka-bukanya supaya tindakan bully ini tidak ada lagi guys. Ya Allah, ini anak 13 tahun loh. Pada 24 Julai, gelombang solidariti terhadap Zara Khairina menggunakan tagar Justice for Zara. Aku merinding banget ketika melihat videonya guys, pas ada malam-malam gitu kan, semua warga Sabah itu berkumpul pada satu tempat dan menyuarakan Justice for Zara. Pada tanggal 25 Juli, KPM memberi jaminan tindakan sewajarnya akan diambil berdasarkan kepada hasil siasatan polis berhubung kematian Zara. 24 Julai, KPM sekali lagi beri jaminan bahwa siasatan berhubungan kematian Zara dijalankan secara telus dan adil. 29 Julai, ini ada jarak ya guys, ada jarak 2 hari. Bekas pengetua sekolah menengah kebangsaan agama Tun Datu Mustafa Limawan Datin Rusni Nasir menafikan sebarangan pembabitannya dalam insiden kematian seorang pelajar perempuan yang terjatuh dari bangunan asrama sekolah itu. Ketika sampai di sini, aku semakin bingung gitu. Ketika dia jatuh dari tingkat 3, masa iya guys nggak ada jeritan kayak kita aja terbentur meja pasti ada gitu karena ada jeritan gitu. Nah ini katanya nggak ada jeritan, dan konon katanya jam 3 pagi itu masih banyak orang yang terjaga. Pasti maksudnya kayak masa nggak mendengar gitu kan si Zara ini jatuh. Pasti 30 Julai, Noraida buat satu laporan polis tambahan di Balai Polis Sipitang memohon agar pihak polis mensiasat kes kematian Zara secara teliti. 31 Julai, sidang media Pesuruh Jaya Polis Sabah Datuk Jaute Dikun menyatakan 60 orang telah dipanggil untuk memberi keterangan. 60 orang. Berarti mungkin itu yang 60 orang tuh yang masih terjaga gitu ya. Polis Sabah tidak menolak kemungkinan wujud unsur bully dalam kes Zara. 1 Agustus, Peguam Hamid Ismail dan Sahlan Zufri mewakili Noraida lamat dedahkan tiada dedah siasat dilakukan terhadap jenazah Zara Khairina selepas disahkan meninggal pada 17 Julai lalu. 2 Agustus, kenyataan media pasukan Peguam bahwa Noraida, ibu kepada Zara, tidak pernah mengeluarkan sebarang
kenyataan kaitan VVIP. 3 Agustus, kenyataan media pasukan peguam bahwa Noraida buat satu lagi laporan polis di Balai Polis Sipitang berhubung wujud kesam lebam pada belakang badan Zara Khairina semasa mandikan jenazah. Kenyataan media pasukan peguam memaklumkan bahwa pakaian dan barang pribadi Zara belum diambil oleh pihak polis. 4 Agustus, satu lagi rekaman suara tular juga perbualan Zara Khairina dan ibunya disahkan peguam sebagai sah. Kenyataan media Jabatan Peguam Negara sudah terima laporan penuh siasatan awal daripada PDRM. Pada 5 Agustus, pasukan peguam dan dakwah laporan penuh siasat PDRM terdapat kelemahan dan pincang. Maksudnya? Kelemahan dan pincang. Pasukan peguam mohon supaya dikembalikan kertas siasatan untuk disiasat dibuka semula. Meminta pegawai penyiasat dari Bukit Aman. Oh, sekarang Bukit Aman yang terjun ya guys. Yang berpengalaman kubur Zara Khairina digali semula untuk dibedah siasat bagi menentukan puncak kematian. 6 Agustus, kenyataan pasukan peguam Nafi dakwah Zara dimasukkan ke dalam mesin basuh. Nah, yang masuk mesin basuh nih memang iya tuh enggak guys? Kalau masuk mesin basuh hancur lah kan daging-dagingnya gitu kan. Katanya ini hanya satu spekulasi. Kenyataan media Asigi berhubung penularan kandungan berkaitan kanak-kanak melibatkan ke Zara media sosial. 7 Agustus, kenyataan media pasukan peguam berhubung kenyataan Jabatan Peguam Negara telah kembalikan semula laporan penuh setan kepada polis. Pada 8 Agustus, Esigi arah gali kubur Zara. Himpunan Solidariti Zara diadakan di Sandakan Lahad Datu dan Tawau. Pada tanggal 9 Agustus, permohonan gali kubur dilakukan di IPD Papar dengan perintah magistrat. Permohonan dibenarkan jam 3 petang. Proses gali kubur jam 5.30 petang. Selesai gali kubur, jenazah dibawa terus ke Hospital Queen Elizabeth. Berarti ketika dibawa ke hospital ini dia masih bernafas gitu. Sebaik tiba jasad dilakukan CT scan. Pada tanggal 10 Agustus, proses bedah siasat bermula jam 11 pagi. Selesai bedah siasat jam 7.30 malam dan jenazah dibawa terus ke tanah perkuburan Islam Tanjung Ubi, Kampung Mesapol Lama, Sipitang untuk dikebumikan semula. MC keluarkan kenyataan media sedang menjalankan siasatan penyebaran kandungan di media sosial berhubungan dengan kematian Zara. Sultan Pahang Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah sah tita semua masjid dan surau di Pahang laksanakan sholat hajat untuk Allahyarhama Zara Khairina. Pada tanggal 11 Agustus, jenazah Zara selesai dikebumikan pada jam 1.15 pagi. Peguam sahkan wujud kecederaan pada jasad Zara Khairina seperti mana yang keluar di media sosial. Peguam turut menjelaskan mungkin akan mohon inquest bagi kes Zara. Orang dilihat sedang mengadakan himpunan sebagai solidariti terhadap Allahyarham Zara Khairina Mahathir di Sandakan pada malam Jumaat. Himpunan itu difahamkan bermula sekitar jam 7 malam dan sepatutnya berakhir sekitar jam 9 malam. Bagaimanapun, keadaan dilihat semakin sesak apabila jumlah kehadiran terus bertambah dengan ramai yang hadir sebagai tanda sokongan serta solidariti. Peserta himpunan turut melaungkan slogan menuntut keadilan selain menyatakan harapan agar pihak berkuasa mengambil tindakan tegas terhadap individu yang terlibat dalam insiden buli sehingga mengorbankan nyawa pelajar tingkatan 1 itu. Difahamkan himpunan serupa turut diadakan secara serentak di beberapa lokasi lain termasuk di Lahad Datu dan Tawau dengan kehadiran ribuan peserta di setiap lokasi. Pihak penganjur menyatakan himpunan ini diadakan secara aman dan menyeru orang ramai terus bersatu menyuarakan keadilan buat adik Zara Khairina. Tenang Zara, baik banget yang sayang sama Zara. Semuanya justice for Zara pokoknya. So, anak yang secantik ini, anak semanis ini bisa-bisanya dibully, ya Allah. Aku benar-benar gak habis pikir sih sama pembulian guys. Kenapa harus membuli orang lain?
Demi Allah melindungi aku ya Allah. Ribuan orang guys, ribuan orang banjiri kota Kinabalu. Tengkorak pecah, organ dalaman hancur, dokter dada kecederaan Allah. Ya Allah, banyak banget guys. Sekarang kita lebih berhati-hati kepada ibu bapa yang di luar sana, jagai dan sayangi anak kita. Kita bentras, mari kita sama-sama membentras, membuli. Tak kira di mana, di sekolah kah, di tempat kerja kah, di mana-mana. Mari kita sama-sama mengganding bahu, menghentikan pembuli. Menurut aku nyawa harus diberi nyawa sih. Sebab di sekolah tempat kita menuntut ilmu, bukannya tempat kita dibully. Katanya berawal dari Zara ini ya mencatat nama-nama yang tidak sholat gitu, karena mungkin itu tugas dia, itu tanggung jawab dia gitu kan, mencatat nama-nama yang tidak sholat. Kalaupun itu benar mencatat nama-nama yang tidak sholat, hei kamu kenapa tak sholat? Sholatlah, Allah berikan semua pada kita nih supaya kita beribadah kepada Allah kan. Allah lahirkan kita di dunia ini supaya untuk kita beribadah kepada Allah gitu. Kenapa tak sholat? Zara, lihatlah Zara, banyak banget orang menyanyi Zara, keadilan untuk Zara. Pada 16 Julai lalu, pelajar tingkatan 1 Sekolah Menengah Kebangsaan Agama SMKA Tun Datuk Mustafa Limawan di Sabah, Zara Khairina Mahathir, ditemui tidak sedarkan diri di dalam longkang berhampiran asrama sekolahnya sekitar jam 3 pagi. Beliau dilaporkan jatuh dari tingkat 3 bangunan asrama sebelum dibawa ke hospital Queen Elizabeth. Keesokan menimbulkan tanda tanya besar nggak sih untuk kita gitu. Harinya pada 17 Julai, Zara telah disahkan meninggal dunia dan dikebumikan di Kampung Kalamau, Mesapol Sipitang. Namun timbul persoalan, adakah arwah adik Zara benar-benar meninggal akibat jatuh dari bangunan tingkat 3 atau ia rekaan sahaja? Ia susulan kematian arwah sangat mengejut dan mayatnya juga tidak dilakukan sebarang bedah siasat sebelum dikebumikan. Sejak itu, pelbagai pihak tampil memberikan reaksi. Pada 18 Julai, Menteri Pendidikan Fadhil Siddiq telah menegaskan pihaknya memberikan kerjasama penuh kepada siasatan polis. Namun sejauh mana tidak wujud campur tangan pihak dalaman. Ia susulan kematian berkenaan didakwa ada kaitan dengan keluarga VVIP. Persoalannya, adakah ia benar-benar berlaku? Siasatan telus dan adil sambil mendedahkan kali terakhir beliau melihat anaknya ialah pada 12 Julai. Pesuruhjaya Polis Sabah, Jautih Dikun, pada 28 Julai turut memaklumkan siasatan dilakukan daripada semua sudut, manakala pada 31 Julai polis mengesahkan kertas siasatan berada di peringkat akhir. Namun pada 1 Ogos, Ibu Zara memohon supaya mayat anaknya digali semula untuk bedah siasat bagi mendapatkan jawapan dan keadilan. Persoalannya, mengapa Ibu Zara memohon kubur anaknya digalikan semula? Pasti ibunya punya firasat jugalah. Perasaan ibu mana yang tidak sedih apabila mayat anaknya meninggal dalam keadaan yang penuh tanda tanya tanpa ada sebarang bukti kukuh dan keadilan? Pada 6 Ogos, Jabatan Peguam Negara memulangkan laporan siasatan awal dengan arahan melengkapkan siasatan. Apa yang mendorong Jabatan Peguam Negara mengarahkan tindakan lanjut termasuk bedah siasat semula? Kenapa penggalian itu dilakukan segera seolah-olah masa menjadi faktor penting? Ibu Zara menyerahkan telefon bimbit berisi rakaman perbualan terakhir dengan arwah kepada polis. Adakah rakaman di dalamnya mampu merungkai dan menjawab misteri ini atau akan menimbulkan lebih banyak soalan baharu?
Tidak habis di situ, Kementerian Pendidikan pula turut membuat lebih 10 laporan polis berhubung penyebaran maklumat mengelirukan di media sosial. Semalam di Jumaat Petang kita bincang juga ni. Anak kita Zara di Sabah meninggal dunia. Ada kata jatuh, ada kata tolak, ada kata sebab buli. Kita tak pandang ringan. Kita pun tak mau jadikan ini sebagai bahan politik. Arahan kita jelas, tak ada tolak ansur. Oh, anak TYT lah, anak menteri lah, isteri menteri. Itu semua cerita. Saya tak peduli. Saya nak bagi tahu. Tapi jangan fitnah. Saya nak bagi tahu dan saya hari-hari semalam call IGP, AG. Tadi call pagi Menteri Dalam Negeri. Dan minta dia bagi tahu kepada mereka jalankan. Apakah ada kesilapan? Kalau ada, ambil tindakan. Pada 9 Ogos, Perdana Menteri Anwar Ibrahim memberi jaminan siasatan akan dijalankan secara telus tanpa kompromi. Pada petang itu juga, proses penggalian semula dilakukan di Tanah Perkuburan Islam Tanjung Ubi, Mesapol, mengambil masa lebih sejam sebelum jenazah dibawa ke Hospital Queen Elizabeth untuk bedah siasat. Perkara ini Mayatnya bukan sahaja pun masih mendapatkan utuh, perhatian guys. di kalangan keluarga. Adik ini rajin banget sholatnya. Ketika dibongkar kuburannya, mayatnya itu masih utuh, jenazah masih utuh. Masya Allah. Tetapi pihak pemimpin, pihak tenaga pengajar, pihak sekolah, murid-murid, malah seantero negeri turut sama memandang tragedi ini sebagai perkara yang perlu diambil tindakan serius. Selama 8 jam di bilik bedah siasat, Peguam Shahlan Jufri menjadi saksi kepada kerja teliti pasukan pakar forensik yang berusaha mencari kebenaran di sebalik kematian Zara. Bedah siasat dijalankan oleh 4 pakar patologi termasuk dari Selangor, turut disaksikan oleh pihak polis dan proses itu berakhir sebelum 8 malam dan jenazah telah dikebumikan semula pada jam 1.15 pagi Ogos di tanah perkuburan yang sama. Kes ini terus menjadi perhatian ramai. Namun pihak berkuasa mengingatkan orang awam supaya tidak membuat spekulasi atau menyebarkan maklumat yang belum disahkan bagi memastikan keadilan dapat dicapai untuk Allahyarham Zara Khairina Mahathir. Takbir bergema, guys. Terima kasih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah. Amalan apa yang dilakukan oleh ibu ayahnya, guys? Sampai anaknya sangat dicintai banget semuanya. Ingin keadilan untuk Zara nih. Saya sebagai wakil kepada keluarga arwah ya, saya abangnya. Saya mohon minta kami ucapkan terima kasih kepada rakyat yang saya hormati. Oh my God. Kita akan mendapat keadilan. Kita mendapat keadilan. Merinding, ya Allah. Itu adalah abang kepada arwah adik Zara untuk makluman. Ibu. Abang. Okey, beri jalan, beri jalan.
alhamdulillah postmortem berjalan dengan lancar. Lebih kurang jam 11 tadi, habis lebih kurang jam 7.30. Yang masa postmortem yang masuk, saya pun termasuk dalam tu. Dari jam 11 tu sampai habis saya nak keluar. Saya memang di dalam. Maksudnya saya ikut proses tim forensik. Doktor-doktor tu saya tengok macam mana dia di examine, dia diperiksa luaran sehingga dalaman. Saya masuk dalam. Ada beberapa orang anggota polis yang masuk, tapi yang masuk di dalam di dalam bilik bedah tu saya dengan tim forensik lah, sebab memang itu orang cakap keinginan keluarga ibunya Zarah. berarti nggak masuk. Jadi postmortem report akan disediakan oleh tim forensik dan akan keluar mungkin tengoklah berapa lama. Itu pihak hospital yang akan ni. Saya pun tak berapa pasti. Cumanya yang saya boleh bagi tahu, perjalanan postmortem sangat baik. Tidak ada tidak ada unsur-unsur yang macam di social media, ada tangan-tangan gaib apa semua, tiada. Saya sendiri lihat, saya sendiri tengok macam mana arwah Zarah diperiksa sehinggalah selesai. Termasuklah dengan organ-organ dalaman dia. Saya ada di situ dari jam 11 sampai jam 7.30 tadi. Bilik kaca ni dia ada kaca. Hanya boleh tengok apa yang dibuat. Tapi di bilik bedah siasat tu, apa yang doktor-doktor tu buat, saya tengok dan saya dengar. Kemungkinan besar kita tunggu siasatan selesai. Kemungkinan besar kita akan mohon inquest lah. Mohon inquest. Okey, sekali lagi netizen masih lagi tidak percaya ada VVIP masuk, mungkin boleh. Okey, pasal VVIP saya sahkan tidak ada VIP yang masuk ke dalam bilik bedah siasat. Memang tiada. Yang ada hanya wakil, macam saya sebut tadi, wakil keluarga, doktor dengan pihak polis. VVIP memang tiada. Kalau saya mau terangkan satu-satu macam mana proses bedah siasat tu, saya boleh terangkan sekarang sebab masih lagi fresh. Sangat fresh. Ini doktor pun tadi sebut, dia cakap dia terkejut. Dia terkejut sebab selama dia ni inilah peguam, dia cakap yang boleh tahan di dalam. Kenapa saya tahan? Tidak keluar. Memang di situ. Bau macam mana, apa orang buat, saya di situ. Berapa jam? 11 sampai jam 7. Sebab kenapa? Itulah keinginan ahli keluarga. Jadi saya di situ. Macam mana pun saya tetap hadaplah. So semasa proses tu tuan sendiri bertanyalah kenapa begini, kenapa begitu. Ada soal jawab. Ada sisi soal jawab. Ada diterangkan. Benda tu memang semua ada. Kita tunggu saja updatean dari pihak yang berkuasa ya, polis, tim forensik dan sebagainya. Aku pun juga berharap ini bisa segera menemukan titik jawabannya. Semua penantian, semua kegelisahan, semua kegundahan dari pihak keluarga, semoga dalam waktu dekat bisa terjawab gitu. Pembuli tidak boleh berkeliaran di muka bumi ini guys. Jangan sampai akan ada anak-anak lainnya yang mati juga karena case pembulian, maupun dia mempunyai jabatan yang tinggi, orang tuanya pun, ataupun dia anak VVIP pun, atau sekalipun dia anak presiden sekalipun juga, pembuli tetap pembuli. Pembuli itu memang harus diberikan efek jerah. Kita tidak bisa berspekulasi macam-macam. Kita menunggu kabar yang benar-benar terbuka ya guys, kronologi di balik kematian adik Zarah ini, siapa pelaku sebenarnya gitu, ada berapa orang pelaku sebenarnya. Tapi percayalah, Zarah sekarang banyak banget ibu, ayah, abang, kakak, adik online yang menyuarakan untuk keadilan untuk Zarah yang tenang di sana. Biarkan ini menjadi tugas kami semua untuk menyuarakan keadilan untuk Zarah, karena kami yakin juga Allah tidak tidur, Allah melihat yang terjadi, dan yakin sebentar lagi pelakunya akan terungkap. Untuk pihak keluarga, aku pribadi mengucapkan berbelasungkawa yang sebesar-besarnya. Aku yakin adik Zarah adalah orang yang baik, anak yang baik. Terbukti juga di dalam kuburnya guys, jenazah tidak ada ulat yang menempel pada tubuhnya. Tubuhnya masih utuh meskipun udah berhari-hari di dalam tanah. Kalau dia bukan anak baik, itu gak akan mungkin terjadi. Kalau dia bukan anak baik, gak akan juga mungkin didukung oleh satu Malaysia, bahkan luar negara pun bersuara untuk Zarah. Dan untuk pembuli, hidup kamu tidak akan tenang sih.
Untuk video kali ini cukup sekian. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.